Dalam video ini, pelajar dapat memfokuskan dua hasil pembelajaran, iaitu memberi respon dalam aktiviti kawalan perosak tanaman dengan mengambil kira kelestarian alam, melaksanakan kawalan perosak secara bersepadu. Tanaman cili merupakan salah satu tanaman utama di Malaysia dan banyak digunakan dalam penyediaan makanan dan sebagai salah satu cabang sumber ekonomi kepada petani ada pelbagai simptom yang menunjukkan serangan perosak pada tanaman cili seperti daun kerinting, buah busuk dan pokok layu. Perosak boleh menyerang pada pelbagai peringkat pertumbuhan cili dari peringkat anak benih hingga pokok matang. Serangan perosak bukan sahaja menjejaskan kualiti buah cili tetapi juga boleh mengurangkan hasil tanaman. Antara perosak utama yang menyerang tanaman cili di mana setiap perosak ini menyebabkan kerosakan yang berbeza kepada tanaman cili kutu daun atau aphids. Cara serangan, kutu daun biasanya menyerang pada bahagian pucuk muda dan daun cili. Serangga kecil ini menghisap getah daripada daun, menyebabkan daun menjadi kerinting, layu dan kuning. Kutu daun juga mengeluarkan cecair yang melekit yang boleh menggalakkan pertumbuhan kulat jelaga. Kesannya, pertumbuhan pokok cili terbantut dan daun menjadi kering dan gugur. Seterusnya, lalat putih atau white flies. Cara serangan, lalat putih menyerang dengan menghisap cecair dari daun seperti kutu daun. Lalat putih ini juga mengeluarkan bahan melekit yang menyebabkan pertumbuhan kulat jelaga. Kesannya, daun cili akan menjadi kuning, kering dan gugur. Selain itu, lalat putih juga boleh menyebabkan virus yang berbahaya kepada tanaman. Trips Cara serangan, trips menyerang dengan menghisap cecair daripada daun muda, bunga dan buah. Ini menyebabkan daun menjadi berwarna perak, berkerinting dan berlubang-lubang. Kesannya, Serangan trips boleh menyebabkan pertumbuhan terbantut dan pengurangan hasil tanaman. Seterusnya, ulat ratus. Cara serangan: Ulat ratus menyerang bahagian pangkal batang anak pokok cili, terutamanya pada waktu malam. Ulat ini memotong batang pokok cili pada paras tanah, menyebabkan pokok mati. Kesannya, anak pokok cili yang baru ditanam sering menjadi mangsa serangan ulat ratus dan ia boleh menyebabkan kerugian besar kerana tanaman mati sebelum matang. Selain itu, hama laba-laba merah atau red spider mites. Cara serangan, hama ini menyerang daun dengan menghisap cecair daripada sel-sel daun. Serangan biasanya bermula pada bahagian bawah daun, menyebabkan daun berubah warna kepada kelabu atau coklat dan akhirnya gugur. Kesannya, daun akan menjadi kering dan gugur. Keadaan ini menjejaskan pertumbuhan keseluruhan pokok. Seterusnya, lalat buah atau fruit flies. Cara serangan, lalat buah betina akan bertelur di dalam buah cili yang hampir masak. Larva atau ulat pengorek buah yang menetas akan memakan bahagian dalam buah menyebabkan buah busuk. Kesannya, buah cili akan menunjukkan tanda lembut, kecut dan berair. Ini menyebabkan buah menjadi tidak sesuai untuk dijual atau dimakan. Walau bagaimanapun, terdapat pelbagai langkah pencegahan dan seterusnya mengawal serangan serangga perosak. Di antaranya ialah kaedah biologi. Kaedah biologi menggunakan musuh semula jadi untuk mengawal populasi perosak. Seterusnya, pengurusan perosak bersepadu atau IPM menggunakan musuh semula jadi secara terkawal bersama langkah-langkah lain seperti penggunaan racun serangga organik untuk mencapai kawalan perosak yang efektif dan kehadiran pemangsa ladybird yang boleh digunakan untuk memakan kutu daun. Seterusnya, kaedah fizikal. Kaedah fizikal melibatkan penggunaan alat atau halangan fizikal untuk menghalang atau menghapuskan perosak secara langsung. Antaranya ialah perangkap lekat atau sticky traps. Perangkap berwarna kuning atau biru dengan permukaan melekit digunakan untuk menarik dan menangkap lalat putih, trips dan kutu daun. Warna ini menarik perhatian perosak dan membolehkannya melekat pada perangkap. Jaring serangga atau insect netting Memasang jaring halus di sekitar kawasan tanaman untuk menghalang perosak daripada menyerang tanaman untuk bertelur di bawah daun. Pengutipan perosak secara manual Perosak seperti ulat, kutu daun atau telur serangga boleh dikutip secara manual daripada tanaman dan dimusnahkan. Kaedah ini sesuai untuk ladang kecil atau penanaman di rumah. Sungkupan atau muicing Penggunaan sungkupan seperti plastik hitam di sekitar pangkal pokok cili dapat mengurangkan serangan serangga perosak tanah seperti ulat ratus dan larva lalat buah yang menetas di dalam tanah. Seterusnya, kaedah kultura. Kaedah kultura melibatkan amalan agronomi yang bertujuan mengurangkan populasi perosak melalui pengurusan tanaman dan tanah yang baik. Antaranya ialah penggiliran tanaman atau crop rotation. Menanam tanaman selain daripada cili selepas musim cili membantu memutuskan kitaran hidup perosak yang khusus kepada tanaman cili. Ini boleh mengurangkan populasi perosak. Seterusnya, penanaman selingan atau intercropping. Menanam cili bersama-sama tanaman lain seperti bawang atau marigold yang dapat menangkis perosak tertentu seperti kutu daun, dan lalat putih. Bau dari tanaman ini tidak disukai oleh perosak. Seterusnya, pengurusan rumpai. Rumpai boleh menjadi tempat perosak berkembang biak. Oleh itu, memastikan kawasan ladang bebas dari rumpai adalah penting untuk mengurangkan serangan perosak. Penyelenggaraan sanitasi ladang. Tanaman yang telah rosak atau mati perlu dibuang dari ladang kerana ia boleh menjadi tempat pembiakan perosak. Amalan sanitasi yang baik termasuk membuang buah yang dijangkiti oleh lalat buah atau ulat secara kerap. Gabungan kaedah biologi, fizikal dan kultural menghasilkan pendekatan yang menyeluruh dalam mengawal serangga perosak. Pendekatan bersepadu ini membantu mengurangkan penggunaan bahan kimia yang berlebihan, menjaga kelestarian alam sekitar dan memastikan hasil tanaman cili lebih selamat serta berkualiti.